So please sarakap whatever. Assalamualaikum dan selamat datang ke YouTube channel Music Lyrics. Sebelum tu, bagai tanda sokongan korang kepada saya, boleh tekan tombol subscribe, like, komen dan share video ni jika video ni bermanfaat kepada anda dan semua orang. Okey, seperti yang korang telah tengok dekat title video ni berkenaan dengan program bantuan bapa makanan. Okey, adakah ini benar atau salah? Benar ya kawan-kawan, benar. Yang ini dikeluarkan oleh edubestari.com. So, sebanyak RM300,000 peruntukan untuk setiap ahli parlimen melaksanakan bantuan bakul makanan kepada rakyat yang terjejas di kawasan masing-masing. Okey, so macam mana nak mohon bantuan bakul makanan ini? Okey, korang pergi dekat website edubestari.com. Okey, dekat sini dikata cara mohon bantuan bakul makanan. Orang ramai yang memerlukan bantuan bakul makanan yang membekalkan keperluan asas boleh dapatkan bantuan masing-masing dengan hubungi nombor telefon pusat khidmat ahli parlimen di kawasan masing-masing. Okey, so ini adalah semak senarai nombor telefon semua pusat khidmat ahli parlimen setiap kawasan masing-masing. Korang boleh check dekat sini. So, saya akan sertakan di link description di bawah. So, ini yang kedua adalah berkaitan dengan bantuan bakul makanan untuk dibuat secara online. Okey, macam mana? Korang pergi dekat link ni, tekan je. Okey, korang akan dihantar ke portal rasmi Jabatan Kebajikan Masyarakat. Okey, so korang pergi dekat bahagian bantuan bakul makanan. Okey, korang akan dihidangkan dengan borang permohonan bantuan JKM ni. Korang boleh isi. Okey, macam mana isi? Korang boleh print lah, print dan isi. Okey, lepas tu korang hantar borang tersebut melalui email. So, permohonan anda selesai dan akan diproses dalam tempoh 30 hari masa bekerja sahaja. Okey, untuk maklumat lanjut atau sebarang pertanyaan boleh hubungi JKM ataupun Pusat Khidmat Masyarakat Ahli Parlimen kawasan masing-masing. Okey, so untuk melalui email ni dan dibuat secara online ni agak lama tempoh dia, selama 1 bulan. Okey, so saya tak recommend lah kepada korang untuk guna cara ini. So, saya recommend anda untuk call ahli pusat parlimen masing-masing untuk dapatkan bantuan dengan lebih cepat dan segera lah. Okey, saya rasa setakat itu sahaja perkongsian saya berkenaan dengan program bakul makanan ni. So, selamat mencuba semua dan Assalamualaikum.